Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak HQ Tuan WOW kerana beri saya peluang untuk saya berkongsi sedikit pengalaman tentang bisnes Tuan WOW ni untuk buat secara online. Okay, seperti kita semua sedia maklum, sekarang ni kita telah alami satu isu di mana negara kita telah alami satu serangan daripada COVID-19 dan disebabkan tu ramai yang tergendala untuk buat bisnes Tuan WOW ni secara offline. Untuk kita jumpa kat booth tak boleh, kita nak jumpa untuk berkumpul pun tak boleh. So menyebabkan kita kena fokus untuk buat secara online lah, sebab kita dah tak boleh buat secara offline so kita fokus kepada online. Silah sedikit pengalaman saya. Okay, saya daripada 2018, awal 2018 waktu tu saya start serius untuk buat bisnes Tuan WOW ni. Dan sebelum saya lebih detail macam mana cara untuk buat online, saya nak kongsi kenapa saya memilih bisnes Tuan WOW. Okay, sebab sebenarnya tak ramai yang betul-betul faham kenapa dia buat bisnes Tuan WOW. So saya nak kongsikan kenapa saya pilih bisnes Tuan WOW, kenapa bukan bisnes lain, kenapa saya tak jual produk lain, kenapa saya tak pergi saya tak jual produk suplemen, kenapa saya tak jual tudung, kenapa saya tak jual krim muka, ataupun kenapa saya tak jual produk untuk tumbuhkan jambang dan sebagainya. Kenapa? Sebab dia adalah produk keperluan. Dia tak sama dengan bisnes lain. Contohnya kalau saya jual tudung, mungkin target saya hanya boleh pada golongan wanita saja. Tak mungkin, jarang lelaki yang akan beli tudung tu. So kita tak boleh nak target semua orang. Kalau contoh saya jual produk suplemen yang lebih kepada sakit lutut dan sebagainya, mungkin golongan-golongan yang berumur saja yang pilih produk tu. So saya tak boleh nak tapau semua. Contohlah saya jual produk untuk lebatkan rambut dan sebagainya, mungkin saya boleh fokus saya tak boleh pada semua juga. Tetapi dalam bisnes Tuan WOW, yang menariknya dia adalah satu produk keperluan di mana semua orang guna, tak kira lah budak kecil. Budak sekarang, budak 3-4 tahun pun dah pakai tab. Mak ayah dah terpaksa belikan SIM card untuk mereka. Golongan remaja apatah lagi, memang akan guna telefon untuk call, bergayut dan sebagainya. Dan golongan dewasa, semua orang guna telefon lah, senang cerita. Semua orang guna telefon sebab dia adalah satu produk keperluan. Dan kita Tuan WOW menyediakan satu produk, iaitu SIM card yang orang guna. Itu yang menariknya lah bisnes Tuan WOW ni. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa saya memilih bisnes Tuan WOW dan bukan bisnes lain adalah kerana dia menyediakan satu pendapatan passive income. Apa yang dimaksudkan dengan passive income ni adalah income yang kita akan dapat berulang-ulang kali. Sekali saja produk tu, SIM card ni kita jual sekali saja dan kita dapat income tu berulang-ulang kali. Setiap bulan akan dapat. Sebab apa? Sebab setiap bulan orang akan top up. Sebab dia adalah produk keperluan. Sebab tu yang menariknya bisnes Tuan WOW. Katakanlah anda dah berusaha sepanjang setahun, anda dah daftarkan setiap bulan 10-20 orang setiap bulan. So dalam masa setahun tu income anda dah pun capai 1,000 ke 2,000 income. Pada tahun kedua anda busy, tak sempat buat bisnes Tuan WOW ni, katakanlah busy, tak sempat nak buat bisnes Tuan WOW, income tu tetap masuk setiap bulan. 1,000 ke 2,000 tu tetap masuk setiap bulan, walaupun anda tak sempat untuk buat bisnes Tuan WOW. Sebab apa? Setiap bulan orang akan top up dan setiap bulan anda akan terima income, walaupun anda tak sempat waktu itu. Walaupun anda busy dengan kerja hakiki anda, tetapi anda tetap akan dapat income tu. Setiap bulan akan masuk income, setiap bulan. Walaupun anda tidur sebulan, tidur 2 bulan sekalipun, income tu tetap masuk. Itu yang menariknya lah. Itu yang menyebabkan kenapa saya pilih bisnes Tuan WOW. Yang ketiga, sebab yang paling utama sekali ialah walaupun kita sebagai ejen dah pun meninggal dunia, income yang kita dapat tu boleh diwariskan kepada waris kita. Itu yang menariknya lah. Contohnya kalau kita letak nama waris tu nama mak kita, so income yang kita dapat 1,000 ke 2,000 sebulan tu, ataupun anda dah usaha sampai 3,000 sebulan, ke mak kita akan dapat setiap bulan RM3,000 tu. Itu yang menariknya. Kalau kita letak nama isteri kita ataupun suami kita sebagai waris, maka isteri atau suami kita akan dapat income 3,000 setiap bulan tu. Menariklah pada saya, dan sebab itulah saya bersungguh-sungguh buat bisnes Tuan WOW ni. Selebih pada nak kongsikan bagaimana cara untuk kita buat bisnes Tuan WOW ni secara online. Kita
kita sebenarnya dalam online ni, kita dah disediakan banyak medium atau banyak platform yang kita boleh guna untuk kita promote bisnes Tuan Wow ni secara online. Antaranya yang kita boleh guna ialah status WhatsApp, kita boleh guna FB group, okay, kita boleh guna marketplace, story dekat Facebook, kita boleh guna story, kita boleh guna wall post, okay, kita boleh guna Instagram, kita boleh guna WeChat, kita boleh guna. So saya tak nak fokus pada semua. Saya nak fokus 2 ke 3 medium saja yang saya nak sentuh, dan saya nak pastikan anda ikut dan buat apa yang saya bagi tahu ni. Saya nak pastikan anda boleh. Saya tak nak fokus pada semua, sebab nanti anda tak dapat anda tak akan dapat semua. Okay, so saya nak fokus pada 2 ke 3 perkara saja ataupun 2 ke 3 medium saja, dengar dan buat. Okay, pastikan lepas apa yang saya cerita ni, apa yang saya kongsi hari ni, pastikan buat. Itu yang penting. Sebab saya perhati ramai juga yang jenis yang suka mendengar ilmu tetapi dia tak buat, tak ada tindakan. Itu yang menjadikan orang itu susah nak berjaya. Yang pertama sekali ialah status WhatsApp. Benda yang sangat simple, okay. Ramai yang tak nak gunakan sebaiknya. Kita dah ada WhatsApp tapi kita tak nak gunakan status WhatsApp tu untuk kita promote tentang Tuan Wow. Okay, contohnya kalau kita dah ada WhatsApp, apa yang penting ialah kita kena save nombor. Okay, kita save nombor kawan kita dan pastikan kawan-kawan kita save nombor kita. Itu yang paling penting. Kalau kita ada prospek yang pernah PM kita, save nombor dia dan pastikan dia save nombor kita. Sebab bila masing-masing dah save nombor, bila kita up status dekat WhatsApp, maka mereka boleh lihat, okay, kita punya status tersebut. Dan bila mereka berminat dengan apa yang kita dah share, InsyaAllah mereka akan join. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, story FB. Okay, story FB ni adalah satu benda yang sama konsep macam status WhatsApp juga. Okay, maksudnya kita akan share dekat story, dia akan ada dalam masa 24 jam saja. So kita letak benda gambar-gambar dekat FB story. Dan dalam tips yang saya nak bagi ialah, kalau kita letak 5 gambar, pastikan 2 gambar tu berkaitan dengan Tuan Wow. Okay, kita tak boleh letak semua Tuan Wow, nanti orang akan bosan dengan apa yang kita post. So kita kena selitkan dengan aktiviti kita, ataupun family punya aktiviti, ataupun kita punya lifestyle, ataupun kita punya selfie dan sebagainya. Kita letak benda-benda macam tu, ataupun wow, supaya orang tak bosan dengan apa yang kita post tu. Okay, so dalam 5 mungkin kita boleh selit 2 mengenai Tuan Wow. Okay, terpulang. Yang penting buat. Okay, so sekarang ni saya nak kongsikan macam mana cara untuk kita buat status. Okay, status WhatsApp. So kita pergi, kita ada kamera, kita ada chat, kita ada setting, kita ada call, kita ada status. So hari ni saya nak ajar macam mana cara untuk buat status WhatsApp. Okay, so kita pergi dekat status ni, kita pergi dekat so dekat sini kita boleh pilih lah. Okay, contohnya ini, kita masukkan gambar ni, kita letak ayat sikit, data 89 GB plus unlimited call. So bila kita dah buat status tu, kita buat beberapa status. Okay, 29 GB. Okay, kita update lagi. So bila kita dah buat status, kita dah jadi mudah bila kita ada button 3 belah kanan ni. Okay, kalau kita perasan button 3 ni, kita terus share to Facebook. So daripada sini sebenarnya kita dah buat story dekat Facebook pada masa yang sama. Okay, kita tekan share to Facebook, share now, story sekali. So kita buat satu kerja dah settle untuk 2 tempat yang berbeza. Okay, so yang ketiga saya nak sentuh FB group. So FB group ni adalah satu benda yang antara benda yang saya sering guna, dan kebanyakannya saya close melalui FB group lah. Okay, so FB group ni satu benda yang kita semua sedia maklum, kita ada banyak grup dekat dalam FB. Okay, antaranya grup kereta, grup bisnes, grup iklan, grup baju terpakai, grup apa lagi, barang murah. Ada banyak grup dalam FB. Okay, so grup penduduknya. So kita join saja semua grup tu dan kita buat iklan dalam grup tu. Okay, so macam mana cara nak buat iklan tu, anda boleh lihat saya punya klip video ni. Saya akan tunjukkan secara praktikal macam mana untuk buat iklan dalam FB group. Saya akan tunjukkan secara praktikal. Sebab apa? Sebab saya tak nak bagi teori saja. Saya nak tunjukkan secara praktikal macam mana kita nak buat iklan dalam FB group.
Okey. So masing-masing kena faham, kena ikut, kena buat. Masing-masing kena buat apa yang saya bagi tahu ni. Sebab kalau tak buat, sekadar dengar saja, dia tak akan dapat hasil. Untuk buat iklan di FB group. Okay. So dekat sini saya dah simpan siap-siap dalam satu grup WhatsApp yang memang ada saya saja dalam grup ni. Okay. Kalau kita perhatikan hanya ada saya saja dalam grup ni, khas untuk saya simpan ayat-ayat iklan. Okay, so dekat sini ini salah satu contoh ayat iklan saya. Saya akan copy saja ayat ni. Okay, lepas tu saya akan daripada WhatsApp ni saya akan pergi ke Facebook. Okay, ini Facebook saya, Hazim Marzuki. Bagi siapa-siapa yang belum lagi follow saya, boleh follow. So dekat sini kita pergi dekat bahagian bawah belah kanan ni. Okay, kita masuk dekat group. Okay, dekat your group. Okay, lepas tu kita pergi dekat mana-mana group yang kita ada. Kita buat iklan. Pergi dekat discussion, tekan foto. Okay, lepas tu kita pilih gambar dan kita letaklah ayat yang kita dah copy tadi. So kita terus letak dekat sini. So bagi yang ada link WhatsApp, terus letak link WhatsApp. Bagi yang ada link robot manage chat, dia akan terus buat penerangan secara automatik dekat Messenger. Okay, so itu cara untuk kita buat iklan dekat Facebook group. Okay, so kita join banyak-banyak group. Tak kisahlah berapa banyak group pun, kita join banyak-banyak dan kita buat iklan. Okay, pergi dekat foto, pilih gambar dan paste. Itu saja yang kita kena buat. Dan nasihat saya buat iklan tu 10 kali 20 group sehari. Okay, buat iklan setiap hari. Itu tips yang saya boleh kongsi. Kalau untuk online ni, kena buat iklan setiap hari. Okay, kita pergi lagi dekat grup lain, kita buat lagi benda yang sama. Pergi dekat discussion, pergi dekat foto, pilih gambar dan kita letak ayat iklan kita. Okay, itu saja cara dia dan kita tekan post. So kena buat, ikut saja video yang saya harap anda dapat apply info yang saya dah kongsikan tu. Buat. Okay, buat secara praktikal, ikut satu persatu step yang saya bagi, insya-Allah anda akan dapat hasil. Okay, apa yang saya nak pesan ialah, kenapa ramai orang gagal? Tak kira dah dalam bisnes apa sekalipun. Kenapa? Sebab mereka tak konsisten. Okay, contoh, mereka dah buat iklan dalam grup FB, katakanlah dia dah buat, hari ni dia buat, esok dia buat, lusa dia buat. Dalam masa 3 hari tu tak ada orang yang PM dia, tak ada orang yang WhatsApp dia untuk tanya tentang bisnes. Okay, so dalam masa 3 hari tu, hari yang keempat dia dah stop. Itulah punca orang gagal. Dia sepatutnya hari yang keempat tu dia improve lagi. Mungkin dia boleh cari grup lain yang lebih aktif. Mungkin dia lebih tukar ayat iklan yang lebih menarik. So daripada situlah dia akan improve. Daripada situlah dia akan dapat result. So masalahnya ramai di kalangan kita ni, dia berhenti separuh jalan disebabkan dia tak konsisten dan menyebabkan dia gagal dan terus gagal. Tak kisahlah dia masuk bisnes apa sekalipun, kalau itu sikap dia, kalau dia tak konsisten, kalau sikap dia macam tu, dia teruskan dengan sikap yang sama, maka dia akan terus menjadi seorang yang gagal. Kalau dia teruskan dengan sikap dia yang macam tu, tak konsisten, buat kerja separuh jalan, maka dia buatlah apa sekalipun, dia sukar untuk berjaya. Okay, so pesanan saya ialah anda perlu konsisten, buat dan terus buat sampailah dapat result. Terus buat dan terus buat. Apa sekalipun, kurangkan alasan. Kadang-kadang kita buat iklan, ada orang yang komen negatif, yang menjatuhkan, maka kita dah start down. Kita dah start cari alasan untuk kenapa aku kena stop buat benda ni. So bila kita start cipta alasan, maka kita akan memang susah untuk berjaya. Bila kita dah start cipta alasan, memang jauh sekali untuk capai satu kejayaan tu. Okay, so saya doakan kejayaan untuk anda semua. Okay, kita cuba untuk buat yang sebaiknya. Okay, kita cuba manfaatkan masa yang kita ada ni untuk mahirkan secara online. So bila kita dah mahir, kita dah boleh buat dua-dua. Online pun kita boleh buat, offline pun kita boleh buat. Okay, InsyaAllah itu saja daripada saya. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada HQ kerana bagi saya peluang untuk saya berkongsi. Dan pada mana-mana yang rasa nak PM saya untuk tahu lebih detail tentang ilmu online, bolehlah WhatsApp saya.
okey, ataupun boleh hubungi saya di Facebook saya Hazim Marzuki, okey. So sekian saja daripada saya.